pas. Tapi dia punya ulti cepat pecah. Pada pendapat saya lah. Oh, Esmeralda. Hanabi. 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 Hanabi memang betul ni. Kan, jadi bila-bila shield tu ada, tak ada orang sedut. Then, dia tak boleh kena crowd control. Tapi soalan... Draft maker. Dia nak tunjukkan siapa. Dia tunjukkan tim dia sendiri. Kalau dia buat tak apalah. Tak apa, tak apa, Jiku. Tak apa. Di mana Wan-Wan akan dikeluarkan terlebih dahulu. Masih lagi menjadi keutamaan untuk pasukan Todak. Keluarkan hero ini. Tiga band Todak ni sebenarnya fokuskan kepada hero kat marksman yang kena jaga diri. So, adakah pengambilan Hanabi tu sebenarnya satu pilihan yang menjamin? Tapi, sebab Orange, mereka bankkan Fovius. Kalau ke Hanabi dengan begitu baik untuk pasukan Orange Esports. Faham Isakai, kombinasi yang sangat berbahaya dekat sini. Counter team fight mudah saja boleh dilakukan. Dan kalau mereka nak memaksa team fight juga, perkara yang begitu mudah bagi mereka. Okay, pilihan hero ketika kan ini. Kan mereka tengah hover hero apa? Dia tepuk. Saya tak sabar. Come on. Bolehlah, Bellerick, let's go. Bellerick dekat bahagian EXP, Formis dekat bahagian good lane. So, marksman je tinggal dekat bahagian ataupun mid lane. Ataupun Benedetta jungle. Ataupun Bellerick jungler. Ataupun Bellerick mid. Aduh. Ada. Semua semua tak salah. Semua tak mungkin, salah. Mungkin boleh jadi. Untuk Todak semuanya boleh jadi dekat sini. Dan kita juga jangan lupa, Lunox mungkin dekat Lunox jungle. Jungle lah. Lunox jungle, so last mereka mana ni tahu Lunox mid. Cool? Oh, jaga. Saya tak tahu. Saya pening. Saya masukkan orang e-sport. Dua pilihan hero yang terakhir. Kita akan nampak marksman akan diambil terlebih dahulu. Begitu juga dengan kemungkinan besar Roma untuk pasukan mereka. Tapi Farami jadi Roma. Bruno. Dan, Johed, let's go. Oh, please, Johed jungle. Jungle, Emblem Assassin. Tak, okey, okey. Kalau, kalau tak jungle sekalipun. Semua tunjukkan yang mereka nak gunakan Hanabi lah, fail. Lepas ni kita cuti, kita dah betul. Kita dah betul. Bye-bye, playoff. Jiku guys, Hanabi. Hero yang tak pernah muncul. Semua TikToker prepare untuk clip game ni. Siapa raja? Tapi Neo yang akan menggunakan Johed. Jadi bermakna Johed akan bermain dekat bahagian EXP. Banyak crowd control yang boleh dilakukan oleh pasukan Orange. Tapi Hanabi kena ingat, kalau selagi dia masih lagi ada shield, bermakna crowd control.